Beg gusazat di sini good morning everybody how are you? Apa khabar dah breakfast ke belum? Dah. Dah. Breakfast apa? Nasi lemak, nasi goreng. Ya. Yeah. Apa lagi ada? Donat. Wow, so the English. Ya, yeah. belum breakfast. Oi, laksa. Wah, wah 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 wah. Sedapnya. Nasi keduri semual. <laughs> pergi kenduri tapau ke? <laughs> Comel lah korang ni. Ah, uh, welcome. Ra uh, Rania apa khabar? Alia Kaisar apa khabar? Ali Matul apa khabar? Rafiq Darak apa khabar? Ersha Umaira, Ari Sofia dan apa khabar? Hui, nama stylo macam puteri ya daripada buku-buku. Ya, yeah, Disney. Ya. Yeah. <laughs> Yang lain semua mana? Masuk, masuk, masuk. Good morning, everybody. Hey. Welcome to my class. Nama saya Cik Mushazad. Saya akan mengajar untuk anda ilmu free. Dah janap. <laughs> ada budak form 1 ke? Tak ada kan? Tapi muka semua macam dah form 1 je. Eh, budak-budak sekarang cepat tua <laughs> Oh, tak ada. Good morning, good morning. Muka se kat kertas handsome kat sini buruk ke? Aduh sedihnya. Sampai hati dia cakap macam tu. Ya, dia kata muka kita buruk. Eish, sedih lah. Saya nak balik rumah. Terupa saya nak balik rumah. Terupa. <laughs> sedih betul. Ya, tak apalah. Memanglah manusia kan selalu kena berubah-ubah sikit. Asyik style yang sama. Ya. Ya. Yeah. So, tak berapa bukan nak kata sihat tak sihat lah Hanya hal sedikit selsema, morning sinus. Tapi benda ni biasa. Bila saya dah kena matahari, saya akan takkan ada lagi selsema tu. Power tak? Ubat saya adalah matahari. Ha, kau orang boleh ke bagi kat mata saya makan macam ni. Hmm. ya. ah ubat ubat saya hujan. Oh, lama, hujan romantik ni yeah ubat hujan tu. Oh. Ha. Macam bollywood dah. Menari kat hujan. Ha, ubat. <laughs> ha, sekarang musim hujan betul, musim hujan. Kalau ubat saya cinta, eh. Ah, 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 ah. ah, sekarang musim hujan ni tak balik kampung ke korang ni ada, ataupun ada kat kampung ke, duduk dalam kereta belajar ilmu free ke? Tak ada, ya. Yeah. Tak ada. Kenapa? Kampung banjir. Aduh, masya-Allah. Semua orang okey ke kat kampung? banjir ni. Sir, saya belum mandi tak apa Sarah. tak mandi tak apa. Tak ada hal. Manusia mandi seminggu sekali cukup dia orang kata. Osh. <laughs> Kena jimat. Dulu cikgu kat luar negara, ya tempat yang sejuk tu, mandi dua hari sekali je, tiga hari sekali. Ada masa ni tak ada air panas. So terpaksalah duduk dalam rumah. Tak perlu langsung. Setitik pun tak keluar. So memang student-student kat sana akan mandi dua ataupun tiga hari sekali. Sebab kalau kamu kena bayar duit yang lebih untuk mendapatkan air panas yang lebih. So duduk diam-diam kat rumah je lah. Kita busuk untuk tiga hari. uh, <laughs> oh, cikgu cukup gembira ya. Jumpa anda semula. Ada student lama-lama cikgu kat sini juga. Ada student baru ya. Kita ada student kat Sabah. Kita ada student Sarawak. Ya yeah, Johor, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Perlis, Kedah, ya. Yeah. Ya, yeah. ada lagi. Siapa student daripada negeri gu. Pulau Pinang, Anybody in the House. Ya, yeah. Pulau Pinang ada a uh, jom kita perkena nasi kandar satu. Ya, yeah. ha uh, Melaka. Ya, yeah, mana lagi? Kita ada negeri sembilan lagi, Selangor, a. Uh. Eh tiba-tiba rasa nak makan Putrajaya bukan negeri. <laughs> Kelantan, of course, dia kata. Bagus-bagus. Ah, Baguslah kamu ada semangat kenegerian kamu. ya, ya. Semangat kenegerian. Cukup penting. ya. Kamu kena cinta negeri. Dah jalan habis ke negeri kamu. Belum lagi, kan? Bila negeri kamu pun tak jalan habis, lagi like nak pergi negeri orang lain. Eh? Eish. Ah, tapi kat sini banjir. Kat mana banjir Alia? Kelantan. Ha? Tak apa, duduk diam-diam. Kalau tak ada, kalau boring sangat, pergi berenang. Mungkin kamu akan berenang dengan ular sawa. Ya? Ha. Tempat kamu banjir, guys, Sarah. Semua orang okey ke? Ya, semua orang okey. Hujan ke sekarang? Kat KL semua tengah panas si. Matahari terik ni, kan? Ah, okey okey okey, kita tunggu lagi kawan lagi kita lagi sekejap lepas tu kita mulakan kelas ya dengan laju sekali. Syami Aisar, kamu adalah budak lelaki pertama yang buka kamera pada pagi ini ya. Ada dua orang. Wow. Hai. Kembar ke? Ya, tak. Member. Member. Member pun tak. Musuh. Musuh pun tak. <laughs> Saya rasa dia orang tidurlah. Siapa yang tidur? Siapa yang tidur? Kalau student tak apa. Kalau tidur tu kita biarkan mereka tidur. Okey tak ada masalah. Yang telah datang ke kelas cikgu. Selamat datang. Rahana ubat saya gerhana bulan. Gerhana bulan setahun tiga kali je. Saya kena tunggu ya. Erisha Umaira lama tak jumpa. Ya. Mana hilangkan diri. Hamiatul Tasmin. Oh, saya, saya. Apa kau hang pergi pandang kiri kanan? Cikgu kat depan pan. pan. oh, ada suara nama best ni. Nur Salsabella Nigina. Oh, lawe. Nama campur Hindustan, campur Eropah, campur Cina sekali keluar ambil kau. Ha. Salsabella Nigina. Nama betul. Nigina. Nigina maksud apa? Tak pernah dengar pun. Ha? Tak tahu. Kamu pun tak tahu. Eh jangan mana boleh. Setiap orang kena tahu apa maksud nama dia betul. Kalau ada nur maksudnya cahaya. Ya, ha itu jelah cikgu tahu. Ada banyak lagi lah tapi salsa nanti, nanti kita cari salsa jelah. Jangan lupa cari ya. Pergi cari maksud nama Nijina sebab yang tu cikgu tak tak pernah tengok pun nama tu dalam perkataan Islam. Tapi mad best Nijina ulama oh, styler ha. ah. Yeah, Ye, kamu sudah mendapat satu fan baru untuk nama kamu. Saya <laughs> ya, yeah. yang lain macam mana? Yang lain macam mana Kita ada 90 orang pada hari ini. Okey. Apa kata? Apa kata kita mulakan kelas? Dalam kelas cikgu kamu kena tulis-tulis sikit semua ya. So nota cikgu banyak yang kosong. Cikgu suka tulis itu adalah cara. So hari ini cikgu, sebab lepas ni kamu akan uh, memilih untuk me, me, uh, untuk ilmu uh, kelas biasa yang panjang. So kalau masuk kelas cikgu kamu kena faham. Nota cikgu banyak tempat kosong. Ya, kelas, kelas cikgu, nota cikgu banyak tempat kosong. So kamu kena isi bersama saya. Boleh? Ya. Sudahkah anda bersedia untuk kelas pagi ini? Sudah ya. Mari kita mulakan 5 4 3 2 1, jom kita mulakan. Okey, hari ini kalau kamu tengok nota saya yang berwarna-warni ini, kita kebanyak kita cikgu akan memberi sedikit introduksi. Ya. Cikgu akan beri sedikit introduksi tentang unit empat. Interaksi di antara kehidupan. Interaction between organism. Siapa ambil sains dalam bahasa Inggeris? Cuba angkat tangan. Siapa ambil sains dalam bahasa Inggeris? Fantastic. Oh yeah, we got English speaking people here. Yeah. Kita saya makan baca pagi-pagi ya, -pagi, yeah. tea with a tea. Yeah. You want to have a cup of water? <laughs> okay. No, you you don't like to have it. Excuse me. What are you talking? Tu lah orang putih cakap Lagi-lagi British kan? Huh? <laughs> tak apa, Alfa. Sila masukkan. So, the interaction between organism. So, setiap macam kamu dengan saya ada satu hubungan. Contohnya, hubungan saya dengan kamu adalah cikgu dan student. So, kamu dapat kelebihan daripada saya. Betul? Kamu dapat kelebihan daripada saya. Saya juga mendapat kelebihan daripada kamu ya yeah? so kita ada interaksi atau mungkin saya tak dapat sebarang kelebihan ya yeah? ataupun kita saya da, saya saya bagi kamu kamu bagi saya rugi boleh juga ataupun saya bagi kamu sesuatu kamu tak bagi saya apa-apa pun tak kisah tak rugi tak untung i okay je i i relakan je macam tu betul ah so so ada banyak jenis hubungan dalam muka bumi ini tanpa hubungan cikgu bagi tahu kamu ya tanpa sebarang hubungan dengan benda hidup. Kalau kamu seorang kamu ni satu objek benda hidup. If you are a living thing, tak kisahlah manusia ke, badak sumbu ke, kera ke, cacing bawah tanah ke, bakteria ke, Sir, Rafiq daripada tadi kamu kentut gajah kentut gajah kentut ni kenapa? <laughs> ya? Yeah? wal kamu ni sebagai benda hidup tak kisahlah cik cakap eh, manusia ke ke ya badak sumbu ke cacing bawah tanah ke bakteria ke kamu tak boleh hidup solo saya cukup tak suka cikgu saya all time solo you can't live kamu tak boleh hidup bersendirian Maksud bersendirian ada Rafiq kamu kena ingat di sini eh bila kat kita kata harimau boleh hidup bersendirian ada maksud dia maksud hidup bersendirian di sini kita tak bergantung kepada sesiapa pun macam mana kamu tak boleh bergantung kepada sesiapa jikalau oksigen yang kamu hirup ni kamu perlu dapatkan daripada pokok so kamu bergantung kepada pokok Makanan yang kamu perlukan datang daripada binatang ataupun datang daripada tumbuhan. Maksudnya, kamu kena berinteraksi dengan dia. Kamu tak boleh hidup tanpa bergantung kepada sesiapa. Tak boleh, tak logik. Tak logik. Ya. Kak, hanya satu benda saja yang tak akan bergantung kepada sesiapa. Benda tak hidup. Ya, benda tak hidup ataupun benda yang dah mati memang dia tidak perlukan sebarang penggantungan ataupun bantuan daripada organisma lain. Kalau tak, memang akan hidup. Dalam dalam perut kamu, bakteria berjuta-juta. Dalam perut kamu, bakteria berjuta-juta. Ada bakteria yang bagus. Contohnya, kamu suka minum white legit. Lactobacillus dalam dia ada bakteria. So, kamu bergantung kepada bakteria tu untuk memberi usus yang sihat. Untuk memberi perut yang sihat. Supaya kamu boleh pergi toilet ke, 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 ke seterusnya harinya dengan baik. So, semua benda. Kamu bergantung pada Nescafe. Okey je, Alia Kaisara. Tapi Nescafe datang daripada Pokok kopi. Kalau pokok kopi tak nak bagi kamu buah kopi ataupun biji kopi, kamu dapat ke Nescafe? Tak boleh dapat, kan? So, semua benda kita. So, dalam susu ada bakteria ke? Ada. Siapa kata tak ada. So, ber, bermaksudnya, kamu... Ataupun sesiapa sahaja dalam muka bumi ini bergantung kepada kamu. Contohnya kamu kata, sir, sir, kucing saya tak bergantung dengan saya pun, sir. Dia cari makan sendiri tapi kucing bergantung kepada kamu tentang emosi. Dia nak datang manja-manja, dia nak datang main-main dengan kamu. So dia bergantung kepada kamu secara emosi secara emosional. Tak semestinya semua pergantungan bermaksudnya kena beri makanan saja. Ada masanya kita bergantung untuk emosi. So, interaction between the animal ini yang cikgu cuba sampaikan pada hari ini. Ya. Yeah? Ini yang cikgu tak ada orang di muka bumi ini yang boleh pandai tanpa tunjuk ajar seseorang guru. Itu pun satu pergantungan juga. Ya. Yeah? interaksi. Faham? Faham sampai sekarang? Okey. Boleh kita sambung lagi students? Boleh kita sambung? Ya, 109 orang di sini. Let's go. So, cikgu tulis di sini. Nota kalau kamu boleh lihat. Ya. Interaksi ialah hubungan di antara hidupan yang saling bergantung antara satu sama lain. Untuk apa? Untuk kestabilan. Untuk kestabilan tanpa bergantung antara satu sama lain, kamu tak boleh mencapai kestabilan dalam apa-apa sahaja. Contohnya dalam organisasi, pekerja bergantung kepada bos. Bos bergantung kepada pekerja. Kalau tak, takkan ada kestabilan. Semua benda bergantung antara satu sama lain untuk mencapai kestabilan. Every single thing depends on each other to reach stability. Stability. Faham? Faham ke tak? Faham. Lepas tu cikgu ada satu perkataan di sini. Ecosystem. Ecosystem. Apa maksud Ecosystem. Kalau kamu perasan, cikgu bahagikan perkataan ini kepada dua. Cara yang paling mudah untuk kamu belajar sains adalah selalunya cuba bila kamu lihat satu perkataan sebegini, kamu cuba dapatkan apakah perkataan yang tersirat dalam perkataan uh, dalam perkataan tersebut ulama oh, perkataan yang tersirat dalam perkataan tersebut oh, cikgu ni pagi-pagi memeningkan orang betul ya. Ha, so lagi satu cadangan cikgu adalah belajar dalam English dan juga HPM. Ada masanya belajar dalam English cukup senang. Kamu akan faham sesuatu komponen dengan lebih mudah. Okey? Okey, jom kita lihat apakah itu perkataan ekosistem. Perkataan eko bermaksudnya ekologi ya ekologi persekitaran ya eko persekitaran kita itu dipanggil ekologi ya ekologi sistem adalah adalah satu kita boleh kata satu cara hidup ya satu cara hidup so bila kita gabungkan kedua-duanya ini kita tengah belajar tentang kita tengah belajar tentang bagaimana persekitaran kita berfungsi bagaimanakah persekitaran kita berfungsi ekosistem ya dalam ekosistem ada benda hidup dan benda bukan hidup ya ekosistem kamu hidup dalam satu ekosistem tapi bezanya adalah ada tak ekosistem kamu stabil ke tak stabil macam cikgu untuk cikgu kalau saya nak rumah kamu adalah satu ekosistem yang kecil kamu selesa tak duduk kat rumah kamu? Selesa kan? Eh? Kamu selesa. Pernah tak kamu rasa uh, kamu pergi hotel ya, dengan ibu bapa untuk holiday malam tu kamu rasa macam lain sikit. Macam tak boleh tidur. Kamu masuk toilet pun alamak toilet ni tak ngamak. Ah. Kat rumah saya, saya pergi toilet dua langkah terus boleh duduk kat ini kena-kena pergi ke kiri kena pergi kat ca kanan cari toilet baru duduk pun tak sesuai kan? Sebab yang itu adalah ekosistem baru Yang ka kamu belum sediakan diri kamu Kamu kata pergi hotel kan Dia kata pagi-pagi ada breakfast Kamu pergi saja breakfast Hotdog Salad Bubur Apa bedah makan macam ni Mua, Dia kata Saya pagi-pagi nasi lemak Roti canai Donut Dan ekosistem baru Ya yeah? Ekosistem baru. So you are not used to it. Tapi adakah dia bermaksud kamu tak boleh menyesuaikan diri kamu? Tak ada. Boleh sahaja. Cik, kalau yang tak dapat menyesuaikan diri, akan ada masalah nanti. Yang juga boleh membawa kepada maut. Contohnya binatang. Ya, Kamu pergi ambil beruang kutuk, kamu letak kat Malaysia. Kamu rasa dia boleh hidup ke? Nordamia Damia saya akan kembali kepada kamu ya. Ya, dia tak boleh sebab ekosistem dia berbeza. Dia hidup tempat sejuk. Hang pergi bawa dia datang sini buat apa? Bulu dia tebal semua, tak boleh hidup. Dia akan mati. Baru kutub tu akan mati. Sebab dia tidak sesuai hidup dalam iklim kita, ekosistem. Oh, tadi ada orang tanya ekosistem. Ekosistem adalah satu sistem Ya satu cara hidup yang diwujudkan dalam persekitaran kamu kalau i, kamu i, kamu tinggal di tempat berair so ya kamu berair so ekosistem kamu adalah tempat berair cara hidup kamu di mana kamu pergi pun ada air kamu adaptasikan diri kamu untuk hidup air kalau hidup di bukit hidup di bukitlah so ekosistem ni berbeza-beza so kalau kamu dah mengadaptasikan diri kamu untuk hidup di tempat itu kamu akan berubah mengikut tempat tu. Contohnya, kamu pergi tempat yang tak ada cahaya matahari langsung. Badan kamu pelan-pelan akan berubah. Kamu akan jadi semakin cerah. Tapi kalau kamu pergi hidup kat benua Afrika, ha, ya, kamu akan bertambah ber, bertambah warna kat kulit kamu. Bukan bukan kata hitam, ya, tak ada warna hitam dalam dunia ini ya, warna coklat. Kamu akan jadi coklat pekat. Ya, macam abang-abang negro kita, abang-abang Afrika kita. You want to buy this bag, my brother? It's only time ringgit Come on, buy, buy, buy. It's good for you, you know? So, let. Like, itu cara cakap dia, kan? Right? Ya, yeah, tapi orang friendly. Ya? Yeah? Ya? Yeah? Okay. So, itulah ekosistem. Faham ke tak? Ada apa-apa soalan lagi? Tak ada? Boleh kita sambung? Boleh kita sambung ya? Boleh ya? Boleh ya? Okey, semua. So, bila kita kata interaksi, Ya, yeah? bila kita kata interaksi, kita ada dua jenis interaksi. Interaksi maksudnya perhubungan. Interaksi bermaksudnya perhubungan. It's called inter interaksi sama dengan perkataan bahasa Inggeris iaitu interaction. Oh ya, yeah? interaction. Eh hari ni final football lah. Semua orang dah sedia ke? Siapa sokong Argentina? Siapa tak sokong? Sampai hati ya, eh? sampai hati tak sokong Argentina ya. Hmm. Siapa sokong France? Siapa sokong France? Siapa tak tahu ada apa tu bola? <laughs> uh, okay okay, thank you. Shami Shami sokong apa? France. Geleng kepala je tak. Argentina. High five high five high five. Ah uh, okay okay. Tim saya dah keluar sedihnya. Memang tim saya pun dah keluar. Brazil. Nak buat macam mana? Tak apalah. Okay. Jom kita sambung lagi. Perhubungan ni boleh dibahagikan kepada dua. Intraspesies dengan interspesies. Apa maksud dia? Apa maksud intraspesies dengan interspesies? Apa maksud Intra-species dengan inter-species. Siapa tahu? Ya, yeah, pandai. Ada banyak orang yang tolong dah tolong jawabkan untuk saya. Terima kasih. Syafi. Terima kasih yang belajar sambil duduk kat kereta pun. Balik kampung belajar. Saya suka semangat kamu. Thank you so much. Ya? Yeah? Okay, bagus. So, intra-species adalah hubungan antara saya dengan kamu. Saya pun manusia. Kamu pun manusia. Itu adalah intra-species. Yeah, hubungan antara saya dengan kamu. Tapi kalau hubungan saya dengan ikan laga yang saya bela tu, itu adalah interspecies. Itu adalah inter. Interspecies adalah hubungan di antara dua spesies yang berlainan. Ya. Yeah? Intraspecies adalah hubungan di antara dua spesies yang sama. Apa tu Syami kamu tengah tunjuk tu? Okey, faham tak student? Inter intraspecies means that a relationship between two same species, yeah, between a human and a human, a monkey and a monkey, a rhinoceros with a rhinoceros they yeah? are intraspecies. Interspecies, it's the relationship between two different species. For example, for example, uh, between uh, what you call a remora fish with a shark? Yeah, ikar remora. Dengan jeruk Ya Itu adalah uh, uh, Ataupun kita boleh kata apa uh, Hubungan di antara binatang Dengan manusia Itu pun adalah Interspesis Faham? Faham tak? Ada apa-apa soalan? So Datang pada persoalan seterusnya Sir Apa tu species? Sir Apa tu species? Siapa tahu apa tu species? Siapa tahu Jenis Bagus Erisha Riana kata jenis lagi Kenapa ramai tak buka kamera ya Sedih cikgu Tak boleh tengok muka korang semua Tengok mukalah cikgu Faham kamu Faham ke tak faham Tengok-tengok ha. Tutup kamera kat tepi <tik> Macam dia tidur kan Betul kan Betul kan ada kan Nur Amira Kristina Sehat Nur Amira Kristina Sehat Memanglah, setiap kali saya panggil orang, semua pandang kiri-kanan. Kau hang hangi apa? Jin panggil ke? Halo. <laughs> ya? Okay, jom. Maksud spesies, ya. Dengar sini baik-baik. Maksud spesies adalah... Sekumpulan organisma... Yang mempunyai ciri yang sama... Dan boleh membiak antara satu sama lain. Mereka mempunyai ciri yang sama dan boleh membiak. Maksud membiak adalah mereka boleh menghasilkan zuriat. Boleh menghasilkan zuriat. Senang cerita, boleh hasilkan baby. Ya? Contohnya, kamu rasa, kamu rasalah kan, anjing dengan kucing boleh hasilkan baby tak? A tak boleh kan? Kenapa? Sebab mereka adalah spesies yang berbeza. Ya? Mereka adalah spesies yang cikgu cakap apa? Yang boleh membiak antara satu sama lain Ya Kamu rasa singa dengan harimau boleh tak hasilkan baby Singa dengan harimau Tak boleh Okay Saya nak tunjuk sesuatu Okey. ini adalah lion. Dia adalah gabungan di antara singa dan juga harimau. Ya, mak harimau, bapa singa. So mereka adalah sebab kenapa mereka adalah spesies yang sama. Mereka adalah spesies yang sama hidup ya, mereka wujud. Ni dia. Nama mereka adalah Liger. So, spesies yang sama. Lagi satu. Ha. Kalau kamu perasan yang ini, ini adalah zonkey zonki. Dia adalah kacukan di antara keldai dan juga zebra. Sebab kenapa mereka adalah spesies yang sama. Hanya spesies yang sama sahaja boleh membiak menghasilkan kacukan baru ataupun boleh menghasilkan uh, jenis yang sama. So, zonki. Uh, ini zonki. Ya. Yeah. Yang ini adalah sejenis mule. Ini adalah gabungan antara keldai dan juga kuda. Ya, hybrid. So maksudnya mereka datang daripada spesies yang sama. Banyak haiwan-haiwan baru yang kita lihat ya adalah kacukan pada zaman sekarang. Lebih-lebih lagi macam kucing. Kamu pernah tengokkan kucing yang kecil sampai boleh masuk dalam dalam cawan kopi tu semua kan? Ah ha, yang tu semua adalah hybrid secara Secara semula jadinya mereka tak wujud kita kacau kita kacau kita kacau kita kacau kita dapat sebab kenapa boleh kacau sebab mereka spesies yang sama spesies yang tak tak sama tak boleh contohnya kamu tengok ikan duyung mermaid manusia dengan ikan kamu rasa logik tak tak logik ha? sebab kenapa ikan spesies lain manusia spesies lain faham Faham tak student? Okey, bagus. So, cikgu nak sambung pada masalah kat sini pula. Interspecies dengan in intraspecies. Hubungan antara dua spesies yang berlainan, ya, yeah, hubungan antara dua spesies yang berlainan boleh dibahagikan kepada dua kategori. Satu adalah untuk kerjasama, satu lagi adalah untuk persaingan. One is for collaboration. Yeah, one is for collaboration. Another one, they act as contender. Ataupun mereka bersaing. Mereka bersaing. Ya, yeah, like a hybrid, Damian. Ya, yeah. hubungan di antara dua spesies yang berlainan biasanya adalah kerjasama ataupun persaingan. Ataupun persaingan. Nota tak ada ke? Kenapa semua laju-laju tulis? Tak dapat nota ke? Ya, tak dapat. Kenapa? Kat, kat apps kan ada nota. Saya ni rasa cukup bangga dengan korang ya. Ahad pagi masuk kelas. Ush ush ush. Ini mak suruh masuk ke memang korang suka, memang dah plan nak masuk dah. Ayah dengan mak suruh masuk ke ataupun cakap nak masuk sendiri? Oh, dah plan dah. Ulama. Cikgu masa umur korang kan, cikgu rasa cukup jealous dengan korang. Tahu tak kenapa? Cikgu masa korang, umur korang 12, 11 tahun, pagi bangun tengok kartun. Lepas tu pukul 11, member ketuk pintu, jom basikal, terus pergi sungai mandi. Keju rumah, besok sekolah, malam ni baru buat. Tapi korang ni boleh masuk kelas, belajar pagi pukul 11 dengan cara tersendiri. I really respect you. Memang saya cukup-cukup jealous dengan korang. Very nice. Generasi yang cukup power. Generasi yang cukup power. Saya rasa Malaysia akan maju jaya dengan korang semua ni. ya. Eh? Saya cukup bangga untuk mengajar korang. Ya, yeah? Saya malu tau. Saya fikir masa saya umur 11 dengan 12 tahun kan. Tak pernah pun nak belajar. Kerja melompat, panjat pokok, Takak hula hijau. <tangkap> I really like you. I really like all of you. Very respect. So, jom kita lihat. So, kita dah tahu ya, eh, intraspecies anak kerjasama dan juga persaingan. Okay? Faham semua sampai sekarang? Ada apa-apa soalan sebelum cikgu bersambung lagi? Tak ada. Tak ada. Tak ada. <tang> Misendra thank you faham ya Okay, jom jom so bila kita kata species ini ya, haiwan ya haiwan ni pelik sikit ada haiwan dia suka hidup dalam berkumpulan ada haiwan dia suka hidup solo tapi kamu kena ingat dia ya? tak semesti ala Alia sedih saya eh ya? uh, teruk ke banjir Alia sampai mana banjir sampai kaki ke lutut ke Ya? Yeah? Tak ada. Jangan risau dia. Tabah, tabahkan hati Alia. Jangan risau ya. Jangan risau. Be strong. Ya? Yeah? Be strong. Apa-apa nanti kamu perlukan bantuan ke apa ke, let us know. We will try our best to help you. Okay? Okay, jom. Kehidupan dalam. So, kehidupan haiwan dengan haiwan ni, ada yang suka hidup berkumpulan ada yang suka hidup bersendirian. Tapi tidak semestinya kita bila kita kata dia hidup bersendirian, it doesn't mean that when they live alone, mereka tak memerlukan pertolongan ataupun mereka tak ada hubungan langsung dengan sesiapa. Bukan tak ada. Ada, tetapi kebanyakan masanya mereka suka bersendirian sahaja. Ya, kebanyakan masa mereka suka bersendirian. Tapi mereka ada interaksi juga dengan haiwan ataupun spesies lain. Ingat baik-baik ya, student ya. Banyak student kita ingat bila kita kata haiwan itu hidup bersendirian, dia kata, oh so dia tak perlukan siapa. Dia hidup seorang-seorang tak ada. Memang ada, tapi tak sebaik ataupun uh, tak semeriah macam yang hidup berkumpulan. Ah, ha. Saya tahu ni gambar kelas korang kan? Ni gambar kelas korang kan? Cakap mana satu korang? <laughs> nanti. Nanti bolehlah. Ya. Yeah. Kamu boleh pergi. Lepas tu kamu buat apa tau? Kamu bulatkan muka macam ni. Ya. Yeah. Kamu bulatkan muka macam ni. Lepas tu kamu tulis. Uh, kamu tulis. Uh, kamu, tulis. Uh, kamu tulis lah. Ini Syami. <laughs> ini Ali. <laughs> Saja ya, eh? cikgu buat lawak ya, jangan risau. <laughs> Okey. Okey, yang ni adalah mercap. Ya, yeah? Mercap, sejenis subspecies daripada boleh kata tupai, boleh kata tikus dan sebagainya ya. Yeah? Mereka ni adalah haiwan yang hidup dalam berkumpulan. Mereka adalah dia dia kata dia cameraman. Mereka adalah haiwan hidup dalam berkumpulan. Okey, sebelum cikgu pergi lebih lanjut, boleh tak kamu bagi tahu contoh-contoh haiwan yang hidup dalam kumpulan? Gajah, bagus. Semut, lagi. Lagi, gajah, semut, lebah, anai-anai, zebra, okey, kuda belang, monyet, ya, burung, ya, aina, zirafa, oh, banyak lagi. Badak, ya, member saya, Dinosaur. Eh mana dinosaur? Kucing mana yang hidup dalam kumpulan? Ya. Yeah. Uh, keldai. Serigala. Bagus. Satu jawapan. Singa. Bagus. Ya yeah, banyak ya. Yeah. You are doing good job. Thank you so much. Okay. okay, okay. liger mana? Boleh Syami. Kita pun tak tahulah. <laughs> ya. Yeah, burung. Ada burung yang hidup berkumpulan. Ada hid burung yang hidup berasingan. Betul? Ya. Yeah. Uh, okay. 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 Terima kasih. Cukup. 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 Okey bagus. Terima kasih. Kau orang cukup faham ya. Okey. So dalam hidup berkumpulan ni mereka ada satu sistem dalam kumpulan tersebut. Dalam kumpulan tersebut semestinya ada satu ketua. Dalam kumpulan tersebut semestinya ada seorang ketua. Biasanya yang ketua itu adalah jantan. Yang ketua itu adalah jantan. Ya, cikgu tak berapa ya. Ya tapi Ah ha, tengok Raina, thank you so much. Ada juga spesies haiwan yang ketua dia adalah wanita. Contohnya adalah honey bee, honey bee ataupun lebah. Lebah ketua dia adalah permaisuri, ya ratu lebah, ya bukan kesemuanya, ya bukan kesemua ketuanya kena ada kena jantan ataupun lelaki, ya siapa-siapa betul semut pun betul. Siapa-siapa sahaja boleh jadi ketua kalau kamu mempunyai nilai-nilai kepimpinan yang bagus. Ya, yeah? there's no gender in leader. Ya, yeah? there's no gender in leader. Betul? Bagus. Ada masanya manusia pun ketua rumah ada masanya ibu betul? Ketua rumah kita adalah ibu betul? Ya, yeah? tak salah. Siapa boleh memimpin dia jadi ketuanya. Contohnya ketua kelas kamu. Laki je tak ada kan? Ada yang perempuan juga kan. Ada ketua sekolah, ada ketua pengawas yang wanita juga kan. Ha, don't no gender bias. Kita perkataan dia adalah gender bias. Ya, bukan semua benda lelaki boleh buat. Ya. Faham? Are we good? Ah ha, dalam tengah-tengah cikgu mengajar, cikgu, cikgu suka selipkan masalah-masalah sosial kita di Malaysia ni eh kita kena mengubahkan pemikiran kita betul okey jom kita sambung siapa nak jadi ketua alimatul nak jadi ketua nak jadi perdana menteri tak alimatul tak nak kalau kalau ada chance nak jadi tak perdana menteri mestilah nak ya betul ya ha airsyah umaira nak jadi perdana menteri nak tak nak aduh tak apa aisyah Okay. if you have dream dream forward. Kalau kamu ada cita-cita, ya, yeah, kamu harus bergerak ke hadapan terhadap cita-cita kamu. Okey? Jom apakah kelebihan haiwan hidup berkumpulan? Cuba bagi tahu cikgu. Hazika cakap mudah mencari makanan, betul? Melindungi diri daripada musuh pemangsa, betul? Dal, ada lagi apa-apa jawapan lain? Selamat, mudah rezeki. Okey, bagus. Ha, Annie ah tak lonely, tidak lonely. Okey betul, tidak bersendirian, boleh buat kerjasama, boleh kongsi makanan, tak hilang mencari makanan. Oi, korang ni cikgu tak perlu ajar pun dah tahu jawapan ya. Bravo, bravo, bravo mengajar anak-anak dapat perlindungan bagus. Okey tak apa, cikgu akan tulis satu persatu dan kita boleh ya, kita boleh salin kalau siapa-siapa yang nak bersalin ya. Yang pertama adalah cikgu tulis ya. Ikut saja apa yang cikgu tulis. Yang pertama. Melindungi diri daripada musuh pemangsa. Pemangsa dan persaing. Dan pesaing. Okay. Melindungi diri daripada musuh, pemangsa dan juga pesaing. Okay. Okay. Boleh. Eh sir, yang ni bukan dah buat ke? Yelah, kamu student lama dah janam. Ada banyak lagi student dah janam yang baru. So yang pernah buat, ini adalah satu cara untuk kamu mengulang kaji. Yang baru datang, selamat belajar. Okay? seterusnya seterusnya apa kelebihan mencari makanan iyalah pernah tak tengok singa pergi uh, pernah tak tengok singa memburu pernah tak tengok singa memburu dalam dokumentari pernah kan ada tak dia buat seorang-seorang tak ada kan dia buat dalam kumpulan betul orang plan cantik-cantik satu lari ke depan, satu lari daripada belakang, last sekali mereka buat serangan hendap betul. Serangan hendap hanya boleh dilakukan dengan kerjasama di antara ahli kumpulan. Ya, serangan hendap hanya boleh dilakukan lagi senang untuk mendapatkan makanan. Lebih senang untuk mendapatkan makanan, ya. Okey, mencari makanan. Pasu mencari tempat perlindungan. Ah. Yang ni senang. Okey. Siapa pernah kan kalau pergi dalam kereta kan Korang tengah cari tempat baru dia tak pernah pergi. Mesti ayah tu pun mak cakap kan, "Eh, kamu tengok belah kiri, kamu tengok belah, -belah eh, kanan, yang lagi seorang tu ikut ayah tengok sama sekali dengan ayah. So kiri kanan kamu cari kan. Yang ni ke kiri je Yang ni ke kanan je Tengok kan Sekali jumpa cakap Ayah, ayah, ayah ha, Tengok, tengok kat kiri Olah Baru tahu kat kiri Tadi ingat kat kanan kan Tengok Ya mencari tempat ah ha, Mencari parking kat Shopping complex kan Cari macam ni kan Mana parking Mana parking Ikut je belakang orang Yang tengah keluar Dari lift kan Tengok je ni di mana dia pergi Ayah, tengok dia Dia dah keluar lift dah ayah Dia bawa bungkusan besar ya Ni nak naik kereta dah ayah kita roger dia dah. Kita roger dia. Ikut dia kan. Macam stalker kan. Ikut belakang dia pakai kereta kan. Eh. Ya. Sekali dia datang. Dia buat macam ni. Letak barang saja. Aduh. Stress betul kan. Berlaku. Ya. Ataupun. Dah naik kereta. Baru dia main Instagram. Main Whatsapp. Kamu panas. Kat kawasan tunggu kan. Eh. Keluar. Eh berlaku. Cikgu pun pernah buat macam tu juga ya, panas. Ya, so mencari tempat perlindungan. Haiwan ini kamu kena faham ya, kebanyakan haiwan ya, mereka tidak tinggal di tempat yang sama. Kebanyakan haiwan, mereka tidak tinggal di tempat yang sama. Sebab kenapa? Sebab kalau mereka tinggal di tempat yang sama, musuh mereka akan dengan mudahnya menyerang mereka. Sebab musuh mereka tahu itu tempat mereka, mereka mudah diserang. So mereka tak suka tinggal di tempat yang sama. Lagi satu adalah ya kalau kamu tinggal di tempat yang sama makanan akan habis di tempat tu. So mereka bila makanan dah berhabis, mereka akan berhijrah ke tempat lain. Contohnya gajah. Gajah sentiasa berhijrah untuk mendapatkan air dan juga makanan. Mereka tak pernah tinggal di tempat yang sama. Bukan macam manusia. Ya, dah berlahir sampai umur 60 duduk rumah yang sama. Ada tak? ada. Ya. Lagi-lagi lagi contohnya ada ibu bapa kamu yang lahir tempat tu, membesar tempat tu, kahwin Dah ada kamu pun duduk tempat yang sama. Ya, dia kata ni rumah nenek, rumah pusaka, kita kena tinggal di rumah tersebut. Itu manusia, tapi binatang tak melakukan perkara sebegitu. Ya ya yeah, kita manusia kita suka sebab kita ada banyak memory kat rumah tu ya yeah, kita suka lakukan. Tapi binatang tak buat. Kenapa? Benda yang paling senang. Tak pergi kerja pun mereka. Ya? Yeah, ya, yeah. takkanlah kerja kat selangor, rumah kat kedai kan. Main pergi balik ke hari-hari tak boleh kan? Itu adalah perbezaan antara kita manusia ya yeah, dan di mana kita ada pen pen penetapan yang tetap berbanding dengan binatang yang suka berhijrah sebab untuk mencari makanan perlindungan for food for protection and for water. Okay? Understand? Yes, Rafiq. Apa dia? Kenapa kamu se kamu? Ada tak haiwan yang tak makan? Tak ada. Semua haiwan kena makan. Mana boleh haiwan tak makan? Ya. Uh, saya Oh Rafiq, saya tahu satu jawapan. Saya tahu ada satu haiwan yang tak boleh makan. Nak tahu jawapan dia tak Rafiq? Nak, senang saja. Kat peti sejuk kamu ada ayam dengan ikan tak? Ah, dia tak makan. <tik��an> ada ada cikgu. Secomel tak kawan saya? Mana kawan kamu tak ada pun. Tak jumpa pun. Raina tiba-tiba dia kata, oh mana? Oh itu kawan kamu. Siapa tu? Macam aiskrim lah. Ya, patung pula dia ditunjuk comel betul-betul. Eh -betul. Hey, jangan buat macam tu, takut saya. <laughs> okay, jom kita bersambung. Lagi ada apa satu lagi? Aa, senang, kelebihan dia adalah untuk, lagi satu membina sarang. Contohnya semut. Membina sarang. Ya, membina sarang. Okay. Okey, ada apa-apa lagi tak? Ada apa-apa lagi tak? Ya, banyak di sini. Yang, yang ini dah cukup-cukup. Apakah kamu rasa kekurangan dia? Kamu rasa kekurangan dia apa? Kamu rasa kekurangan dia apa? Ada tak kekurangan? kekurangan hidup berkumpulan. Makanan tak mencukupi. Makanan berkurang. Bagus lagi. Makanan cepat habis lagi. Mungkin terjadi ter pasangan terhad. Bagus. Oi, korang semua power ya. Banyak jawapan korang dah tahu. Eh. Cikgu cukup power. Cikgu rasa kamu ni semua power-power. Okay, jom kita tulis sama-sama. Yang pertama. Per saingan yang hebat akan berlaku persaingan yang hebat untuk apa ya bila berlakunya untuk makanan persaingan yang hebat untuk makanan ialah kumpulan besar ya kamu bayangkan ya Harimau 20 ekor, uh, singa 20 ekor. Tapi dapat buru zebra 1 ekor. Kamu rasa cukup tak 20 singa makan 1 zebra ataupun 1 rusa? Rasanya cukup tak? Tak cukup. Lagi-lagi lagi yang dapat makanlah singa singa jantan dulu. Singa jantan besar, dia makan banyak. So tak logiklah macam tak cukup. Selalu ni tak cukup untuk mereka. So akan ada persaingan. Yang lemah dapat sikit. The weak one gets little. The strong one gets more. Yang kuat dapat lebih banyak. Seterusnya, untuk air. Air pun akan ada persaingan. Contohnya kamu lihat, pernah tengok badak air tak? Badak air ni, jantan tu, si jantan tu, kalau dia berada dalam lumpur yang best, kalau ada badak jantan lain yang datang ataupun badak betina lain yang datang, mereka akan bergaduh. Ya. Yeah? Ya, yeah? mereka akan bergaduh untuk kawasan lumpur. Lumpur pun nak gaduh. Yalah, yang tu tak penting untuk kita. Tapi untuk dia lumpur penting. Ya, yeah? lumpur penting. Seterusnya apa lagi? Pasangan. Ha. Ah. Pasangan. ter. pernah tengok tak haiwan berlaga untuk pasangan pernah tak tengok haiwan berlaga untuk pasangan pernah kat mana biasanya kamu boleh lihat di perjiranan kita untuk kucing anjing tapi dalam yeah, dia dalam, dalam kalau kamu tengok national geography kamu boleh tengok cara-cara haiwan berlaga memang lain macam sampai berdarah muka koyak mati mati. Ya. Yeah? Ah, Mati. Tengok. Untuk pasangan. Uh. Kita untuk dapat cari pasangan, siapa boleh hantar WhatsApp paling romantik, siapa boleh bagi hadiah paling cantik, ah itulah kita cari kita kan. Siapa paling handsome, ah dapatlah pasangan. Haiwan kena bertumbuk. Ya? Yeah? Yang ada tanduk, bertanduk. Ada yang gigi, cakap. Bayangkan kalau manusia kena buat macam tu best kan. Setiap kali kahwin, mesti tampal plaster sini, tampal plaster sini, jalan macam ni masa kahwin kan. Kenapa ni? Berlaga dapatkan isteri. Ya, yeah, betul <laughs> kan? Logik tak? Ya? Yeah? Ha. Uh. Sir, so, perempuan tu tak suka dua-dua, itu hanya di manusia. Binatang tak macam tu. ya? <laughs> yeah? yeah. Nanti bila masuk kelas sempenang cikgu, cikgu akan tunjuk bagaimanakah haiwan berlaga untuk mendapatkan bagi. Bukan semua haiwan bergaduh. Ada juga haiwan yang buat pertandingan menari, tahu kan? Ha, ada satu bunga, burung ya. Nama burung itu adalah bird of paradise. Bukan cap beras tu ya. Itu bukan. Nah, bird of paradise ni adalah sejenis burung. Cikgu tunjuk di sini. Kalau kamu tak pernah tengok, cikgu tunjuk. Okay. Ini adalah bunga bird of ini adalah burung bird of paradise. Ya, kamu tengok eh, ini adalah burung bird of paradise. Mereka akan ada bulu yang cantik, panjang, ya. Memang cantik. Tapi the best partnya adalah, kamu tahu apa tak? Hanya yang gel, hanya yang jantan sahaja yang akan berwar, berwarna-warni yang betina gelap, hitam je. Ya, memang takkan ada warna. So, bila datangnya masanya, kalau betina sudah sampai, kalau ada dua jantan, dua jantan ni akan bukakan ekor mereka dan cuba menari. Siapa menari lagi best, akan dapat si betina. Oh, lama. Macam dance apa? Uh, dance showdown kan? Ya, masuk macam hip hop. Hup, hup, hup. Lepas tu dia buat double flip lah. Uh, dia memang suka buat benda-benda macam ni. Yes, yeah, spider pun ada, praying mantis pun ada. Ah, ha, tengok ah. Ha. Ah ini adalah cara dia lagi Dia akan buka kan semua. Sok. Asap man. up? Ah ha, dia akan buka semua macam tu. Yang lagi seorang tengok je. Okay. Ah ha, boleh lah boleh boleh. Ah. Ha. Ini adalah bird of paradise. Cantik kan? Ya, yeah, boleh jumpa di Sumatera. Ya, yeah, boleh jumpa di Sumatera. Video-video hari ni tak boleh lah. Ya. Nanti tak cukup masa. Bila masuk kelas sebenar, saya tunjuk ya. Yeah. Okay, Faham semua? Faham? Ada apa-apa soalan? Tak ada? Ya, pasangan, ya. Lagi satu adalah tempat tinggal. Tempat tinggal. So, mereka akan akan bersaing untuk semua ini. Okay, Faham? Ada apa-apa soalan student sebelum cikgu bersambung? students oh student tak ada confident ya yeah? confident ya yeah. Ishandra okey thank you se tu pasangan Sir, itu pasangan apa pasangan terhad ya yeah? pasangan terhad okey jom lagi satu masalah besar nombor dua. Wabak penyakit. Wabak penyakit. Ialah, bila kamu hidup dalam kumpulan, ya, bila kamu hidup dalam kumpulan, penyakit mudah disebarkan. Contohnya, yang kita berlaku pada kita adalah pasal COVID-19. Ya, sebab manusia kita hidup berkumpulan, penyakit itu senang di, ya, wabak itu senang di Sebarkan Wabak itu Senang Disebarkan So kalau haiwan ni Kalau tak, Mungkin kamu tak perasan ya Cikgu tunjuk di sini Ya yeah? Kalau kamu perasan, ya, Macam ni. yang ni semua, yang ni adalah bang uh, burung yang yang mati dalam satu kumpulan besar, ya, burung, ikan yang mati dalam satu kumpulan besar, ya, banyak lagi haiwan, ya, yang akan mati dalam satu kumpulan besar satu sebab kenapa satu adalah disebabkan wabak penyakit. Satu adalah disebabkan oleh wabak penyakit. Lagi satu adalah mereka kan suka mencari makanan bersama-sama. So bila mereka termakan makanan yang racun, semua sekali makan makanan yang ter, yang racun tersebut. Ya apa akan berlaku? Semua mati serentak. Semua mati serentak. So itu adalah kekurangan dia. Kekurangan dia. Penyakit mudah disebarkan. Ya melalui mungkin makanan ke mungkin daripada sentuhan dia dapat penyakit tu daripada daripada haiwan lain ke so ini menyebabkan mereka boleh mati serentak ataupun mungkin mengalami uh, orang kata apa a uh, kesakitan ataupun boleh menyebabkan mereka jatuh sakit untuk jangka masa yang lama faham student student faham ada apa-apa soalan tak ada. Confident. Confident. Hmm. Seterusnya, ah, haiwan yang hidup bersendirian. Haiwan yang hidup bersendirian. Boleh tak kamu bagi saya contoh haiwan yang hidup bersendirian, student? Boleh? Come on, give me some answers. Helang, bagus. Kucing, lagi hitam, harimau, penyu, cacing, jerung. Lagi, anjing. Ya, dolphin, dolphin hidup dalam kumpulan. Laba-laba hidup dalam kumpulan. monyet. Ah ha, bagus. Ulat gonggok. Mana ulat gonggok? Buaya darat walche hidup dalam kumpulan. okey okey cikgu bagi beberapa jawapan ya satu antaranya adalah contohnya panda fu panda lain fu panda diorang dalam geng besar ya ini panda betul ya seterusnya apa landak musang ya ya apa lagi ada penyu Ya cincak, ya beruang, ya mereka semua ini hidup bersendirian. Ada lagi banyak hari tenggiling, burung helang ya semua ini hidup berburung hantu. Semua ini mereka hidup dalam ya keadaan bersendirian, ya keadaan bersendirian. Apakah kelebihan mereka? Apakah kelebihan mereka? Ya, kelebihan mereka yang pertama adalah, siapa tahu, ya, dapat mengelakkan persaingan. Bukan tak ada persaingan langsung. It doesn't mean that they don't have competitors at all. Memang ada, tapi tak adalah seteruk yang hidup dalam kumpulan ya yeah, tak adalah seteruk yang hidup dalam kumpulan. So bila mereka bersaing kita bersaing untuk apa? makanan untuk air untuk tempat tempat tinggal ya. Yeah, dan juga lagi satu pasangan. So ini adalah perkara-perkara yang penting untuk haiwan So mereka dapat mengelakkan semua ini yang hidup bersendirian ni. Mereka dapat mengelakkan kesemua ini bila dia orang ada solo life. Ya, yeah? ya. Yeah? Bila mereka ada solo lagi apa? Apa kelebihan dia? Lagi apa? Ah, come on. Tidak perlu berkongsi makanan. Mereka buru dan mereka makan. Alah kucing Wan Zainuddin cantiknya kucing kamu. Gebus. Ya. Ah, ha. saya juga suka kucing. Ya. Mudah mencari pasangan betul. Okey. Lagi. Okey. Ah, ha. so tidak perlu berkongsi makanan. Ya. Kamu pergi KFC sorang-sorang. Kamu order dinner plate sorang-sorang. Kamu makan tiga ketul ayam, satu kentang putar, satu koslo, satu roti, satu air pepsi untuk diri kamu seorang. Ya, yeah? tapi kalau kamu pergi dengan adik kamu, adik kamu dia akan tengok muka kamu macam ni. Nak ayam, nak pepsi, nak kentang, ah ha, kamu dah mula bagi kamu kena berkongsi dengan dia. Betul? Ya. Yeah. Tapi tak salah kan? Berkongsi ni best. Ya. Yeah. Kamu berkongsi dengan adik. Bagi dia makan sikit. Adik pun sayang. Dia kata. Sayang kakak. Sayang abang. Betul? Betul kan? Ada tak adik kamu orang cakap macam tu kat orang, Ataupun dia datang. Dia ke makanan kamu. Dia latihkan diri. <laughs> Apa? Semua pun comel. Ya. Yeah? Semua pun comel. Ini semua adalah satu memori. Lagi satu adalah dapat bergerak secara diam diam tanpa tanpa menarik perhatian Ya, kalau gajah lalu satu kampung tahu kan. Sebab mereka dalam satu geng besar. Tapi kalau harimau lalu, kamu boleh perasan tak kalau harimau lalu? Dia senyap je. Sebab dia bersendirian. So, itu adalah kelebihan hidup bersendirian. Faham tak, my dear student? Faham tak? Ah, ha, So, disebabkan tak cukup masa, cikgu boleh je bagi jawapan untuk kekurangan. Tapi yang tu secara buru-buru. Cikgu tak suka mengajar secara berburu-buru. Kalau kamu ada masa, lihat kepada buku teks dan nota kamu, penuhkan yang ini. Ya, tapi sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua bersama saya untuk satu jam ini, ya. Cikgu cukup happy mengajar kamu hari ini, ya. Cikgu rasa cukup bertenaga hari ini. Memang best mengajar kamu, ya. Okey, kita akan jumpa lagi dalam kelas sebenar yang akan bermula Ya, da, jangan lupa ya. Kita masih ada lagi lagi satu slot untuk ilmu free darjah 6 esok ya. Jangan lupa join cikgu juga. Cikgu akan ajar unit 5. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih untuk kelas pada hari ini. Tata titi tutu. Bye. Take care. Okay. See you. Enjoy your Sunday. Bye. Bye bye. -bye. Okey, cikgu tutup kamera.